Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama Cikgu Hazim Di dalam Matematik KSSM Tingkatan 2 okay. Jom kita teruskan dengan bab 2 kita Iaitu berkenaan dengan pemfaktoran ha, Sebelum ini kita belajar Berkenaan dengan kembangan Dan sekarang kita nak belajar berkenaan dengan Pemfaktoran, apa perbezaan Kembangan dengan pemfaktoran Senang cerita, kembangan Dan pemfaktoran di sini adalah vice versa ataupun patah balik. Okey. So dia benda yang patah balik. Patah balik. Ha benda yang patah balik je. So pemfaktoran ni adalah reverse process of kembangan ataupun expansion. Bermaksud di sini okey juga kita tengok di sini pemfaktoran dia ada empat jenis ya walaupun adik-adik tak nampak di buku teks tapi ini cikgu dah permudahkan kepada adik-adik. Ha ingat kalau kembangan kita dah belajar, kita belajar daripada A darat dengan B darat dengan C. Tetapi apabila pemfaktoran diberi ini nak menjadikan menjadi macam ni. Okey, itu bermaksud pemfaktoran dan kembangan tu adalah reverse process. Senang cerita, pemfaktoran di sini adalah proses nak letak kurungan. Itu sahaja. Proses untuk kita letakkan kurungan di dalam persamaan dan sebagainya. Okey. Jadi jom kita teruskan kepada jenis yang pertama. Dia ada empat jenis. Pemfakturan mudah, pemfakturan kuadratik, pemfakturan spesial dan pemfakturan empat term. Kita teruskan kepada pemfakturan mudah dahulu. Pemfakturan mudah adalah reverse process of kembangan mudah. Jadi teknik dia menggunakan teknik faktor sepunya terbesar ataupun HCF iaitu di sini kalau kita ada AB campur AC kita menggunakan konsep AB dan positif AC Ha, uh, kita gunakan konsep FSTB Apakah faktor kita boleh keluar Di sini ada A dan ada A Jadi so, kita letakkan A Jadi AB dalam A akan jadi B Dan AC bahagi dengan A akan jadi C Kemudian kita dah dah keluarkan kesemuanya jadi di sini menjadi di luar bracket dan di sini letakkan bracket. Sebab itulah jawapan dia jadi A kurungan B campur C. Kenapa campur? Sebab di sini positif. Okay. Jadi kita tengok contoh dia. Ha, macam mana tengok contoh dia kita tengok menggunakan konsep FSTB atau HCF. Jadi cikgu buatkan garisan inilah. Jadi 3x dengan positif 9xy. So, apa nombor kita boleh buat keluar? Of course, kita boleh buat keluar. 3 dengan 9 ni kita boleh buat 3. 3 bahagi 3, 1x. Kita, tapi, cikgu tulis x sajalah. 9 bahagi 3 sama dengan 3xy. Tapi, x dengan x pun boleh buat keluar juga. So, dia akan jadi x di sini. So, x bahagi x sama dengan 1. 3xy bahagi x dengan 3y. Boleh buat keluar lagi tak? Tak boleh dah. Bila tak boleh, kita letakkan kurungan di sini. Ini pun kita gabungkan dia. Jadi, jawapan akhir menjadi 3x kurungan 1 campur 3y. Kenapa campur di sini positif? Okey. Tetapi adik-adik boleh percepatkan uh, proses ini ya. Okey. Kenapa boleh percepatkan? Sebab apa? Kadang-kadang adik-adik dah faham dah. Oh, dia 3x dengan 9xy. Adik-adik boleh terus keluarkan 3x. Ha, contoh yang yang kedua pula kalau cikgu percepatkan sedikit. 4A kuasa 2B tolak dengan 20A B kuasa 2. Alright. Ha, ini tak perlu, tak perlu cikgu percepatkan lah. Ini macam susah sikit ni. 4 dengan negatif 20. Alright. Apa kita boleh buat keluar? Kita keluarkan 4. Jadi 4 dalam 4, 1. Jadi A square B. Negatif 20 bahagi 4, negatif 5 AB square. A square dengan A, kita ada A, kita keluarkan A di sini. Jadi A square bahagi A akan jadi AB. Dan negatif 5 bahagi A akan jadi negatif 5B square. Dan B di sini pun kita boleh buat keluar juga. So kita buat keluar dengan B. So dia akan jadi A. BAB bahagi B akan jadi A. Negatif 5B square bahagi B akan jadi negatif 5B. So jawapan akhir dia, ini kita gabungkan dan ini kita letak kurungan. Dia akan jadi 4AB kurungan a tolak 5B. Itu jawapan dia. Ha, itu berkenaan dengan konsep pemfaktoran. Okay. Dan kita teruskan kalau kita ada contoh yang panjang sikit, sama juga. Buat je satu persatu. Buat garisan macam ni. Garisan macam FSTB, itu faktor, sebesar, faktor ter sepunya terbesar. P, Q square R. And then, 50 P square Q R square. Okay, alright. So, apa kita boleh buat keluar? Kita boleh keluarkan nombor 5. So, 5 bahagi 5, 1 PQR. Kemudian, negatif 3 PQ square R. And then, 50, dia akan jadi 10 P, Q, P square Q R square. Ha, ini cikgu akan percepatkan. Apa kata cikgu keluarkan PQR? P, Q, R. Ini ada P, ini ada P, ini ada P. Ini ada Q, ini ada Q, ini ada Q. Ini ada, Q. Ini ada R, ini ada R, ini ada R. Saya so, keluarkan P, Q, terus. So, P, Q, R bagi P, Q, R akan jadi 1. Negatif 3 PQR di sini P bahagi P 1 Tapi Q2 bahagi 1 ni Dia akan tinggal Q lah So dia akan jadi negatif 3 Q Alright Dan R bagi R akan jadi 1 Dan P P ada 2 di sini Bahagi dengan 1 P Terus dia akan tinggal lagi 1 Jadi 10 P Q akan potong Dan R akan macam ni ha, Alright So jadi jawapan dia akan jadi 5PQR Sebab ini gabungkan dan ini kita letakkan kurungan Uh, sebab dah tak boleh faktorkan lagi kurungan 1 tolak 3Q campur 10PR itu jawapan akhir dia jadi ini adalah konsep pemfaktoran. Jadi cikgu harap adik-adik faham konsep ini dan itu sahaja untuk video cikgu kali ini. Praktiskan selalu dalam latihan dalam buku teks. Okay? Jadi itu sahaja daripada cikgu Hazim. Jadi terima kasih jumpa lagi dan sila tekan like, share dan subscribe untuk video-video yang seterusnya. Terima kasih guys. Jumpa lagi. Bye-bye.